자동 변환 자동 그런 거. 남들 뒷마시기네요. 응? 뒷마시기. 마시긴. 드디어. 몇 분이 돼? 1 분이 돼요. 이 belum bandar ini. 셀렉 카메라냐 ini di zoom ya. Iya, kualitasnya. Ini Pak, ubahnya kemana? Goyang ya? Sorry. Iya ya? Enggak tegak nih. ありがとうございました。
sendiri. Oke. Mi sento un po' antica, inerte, Yeah.